tv kpm Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri di Didik TV. Apa khabar semua? Alhamdulillah, sehat. Ingat, pastikan anda sentiasa mengikut segala SOP yang telah diberikan seperti sentiasa memakai pelitup muka apabila kita keluar, sentiasa mencuci tangan dengan kerap dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, baik. Pada anda semua hari ini, uh, yang kita belajar adalah subjek sejarah yang mana bila kita sebut saja subjek sejarah ada setengah pelajar yang akan rasa macam oh sejarah jangan risau ini cikgu dia punya pengalaman dia cukup-cukup lama dan cukup bagus apabila beliau ini mengajar kepada anda macam mana kita nak tackle bagi subjek ini nak tahu siapakah guru itu mari tengok profil guru hari ini let's go Belajar biasa santai. Itu dia motor daripada cikgu ini yang diberikan nama cikgu Hayati ataupun Nur Hayati. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Akmal. Ah ha, ini dah kali ke dua <laughs> cikgu berada di sini Akmal. untuk orang kata berkongsi ilmu dengan pelajar-pelajar cikgu kan. Ya, ha, cikgu, ini hari ini kita sebenarnya nak belajar bab apa sebenarnya sebab kita tahu sejarah ini banyak sangat dia punya modul dia cikgu kan. Ya, betul. Ha, hari ini kita nak belajar apa sebenarnya cikgu dalam okay. sejarah itu. Boleh kita uh... ha simpan dulu. Oh, okay, okey. Okay, kita, kita simpan, nak simpan dulu. dulu. Okey, okay. ah, okay, okey. Kita simpan dulu. Ah, tapi okay. cikgu, tapi pelajar masih ada buku teks, lah di di tangan masing-masing. Ah, kan? pastikan ha. ada buku teks sekarang. Kalau tak ada buku teks macam ni, cikgu? Ah, tak apa. Kita ada buku teks digital sekarang. Nampak dia orang kata sekarang dah tak ada apa-apa alasan dah, kan Ay, cikgu betul. kan? Ay. Ah, tapi cikgu ada satu benda yang kita tak perlu nak kena simpan, cikgu. Ay. Kita kena buat, cikgu. <laughs> Yaitu <laughs> kita kena buat protokol kesihatan lah. macam biasa kita kena membuat sanitasi, boleh cikgu? Ah, oh, boleh. Okey. Jadi, okay. cikgu. Ha ah, okey jadi macam yang cikgu kan kita pun belum okay. menang lagi dalam kes pandemik ini jadi cikgu ya, boleh gunakan saya sanitize dulu. Ha ah uh, uh, dan diikuti dengan saya pula. Alright insyaallah kita doakan okay. cikgu eh ya, agar Insya semuanya ini kita kembali ke normal lah. Insyaallah. Kan, amin amin. amin okey. Ha ah, macam tadi saya nak tanya cikgu sikit lah. cikgu. Okay. Uh, bab sejarah ini kan cikgu rasa macam mana cikgu? Adakah pelajar pelajar orang kata on the right track lah. Sebab kita tahu kan mereka belajar pun sekarang uh, orang panggil apa PDPR semua PGPR, kan. Ha. Jadi macam mana cikgu? Adakah pelajar-pelajar ini on the right track bagi subjek sejarah? Pada saya masih lagi on the right track. Aha. Sebab cikgu-cikgu di sekolah masing-masing, saya Aha. rasa percaya uh -huh. uh, semua membuat perancangan untuk pelajar masing-masing. Ha. Ha. Sebab kita ada guru-guru daripada seluruh Malaysia mm -hmm. semua mempunyai matlamat yang sama memastikan anak-anak SPM ini bersedia untuk SPM. Ya, yeah, bersedia yeah. nampak tak cukup semangat daripada Cikgu Hayati <laughs> ini. Yalah, pengalaman sampai 15 tahun Cikgu kan? Baru 15 tahun. <laughs> Baru 15 tahun. <laughs> ini kalau dah guru, dah ada anak tu, dah form 3 dah kan Cikgu eh. Kan? Ha, anak-anak ha. murid dah besar dah, dah bekerja. <laughs> Okey Cikgu. Right. Kita nak tahu juga pandangan pelajar-pelajar ini kan. Apa kata mereka mengenai subjek sejarah ini? Ada yang kata senang ke, ada yang kata susah ke? Jomlah kita tengok pandangan murid dan juga kita nak berhenti rehat selepas itu. Jom. Okay. Didik TV KPM Assalamualaikum. Saya suka belajar sejarah kerana terdapat banyak perkara unik yang menarik minat saya untuk belajar sejarah. Melalui sejarah, kita dapat mengkaji, mengkaji, mengenali serta memahami peradaban dan juga peristiwa yang berlaku di masa lalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada pendapat saya, subjek sejarah sangat menyeronokkan kerana ia dapat mengingatkan kita dengan istimewa yang lampau Contohnya, bagaimana negara ingin mencapai kemerdekaan pada dahulu kala Bukan itu sahaja, subjek sejarah juga dapat melahirkan murid yang mempunyai semangat positif yang tinggi Contohnya seperti semangat patriotisme atau semangat cinta akan negara yang sangat mendalam Sekian, terima kasih Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya suka belajar sejarah kerana ia dapat memberikan saya banyak pengetahuan tentang peristiwa-peristiwa silam mengenai dunia dan negara kita. Saya juga dapat memberikan saya peluang untuk mengetahui dunia tentang dunia sebelum saya dilahirkan. Didik TV KPM Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akman Azri. Baik, kita dah tahu dah siapakah gurunya. Kita dah tahu dah apakah subjek kita nak belajar. Tapi kita tak tahu lagi sekolah pilihan hari ini daripada mana. Ha, daripada SMK Mat Kilau Pahang. Ah, itu sekolah cikgu sendiri kan? Ah, ya, Anak-anak -an murid uh, cikgu An -an juga. An -an Jadi kita nak berkenalan dengan mereka semua. Ini dia. Assalamualaikum. Berkhabar, Selamat sejahtera. Ha, meriah Hello. dulu, meriah. Ha, <laughs> macam kita ada open house raya. <laughs> eh, saya seorang tu macam saya kenal lah cikgu. Dia bukan ada ke sebelum ni? Ha, ah, yang mana tu? ah, siapa tu? Yang ni, yang ada seorang tu. Okey. <laughs> Baik, uh, sila perkenalkan diri anda, sebutkan nama dan juga cerita-cerita anda saja. Tidak perlu mention sekolah sebab kita tahu semua sekolah yang sama. Ya. Ha, okey. Silakan. Daripada Muhammad Hafi. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Hafiz bin Muhammad Ramlan dan cita-cita saya ialah ingin menjadi pemain uh, pro gamer di Malaysia. Oh. Ini memang gamers ni. Okey okey, <laughs> baik baik baik. Okey, seterusnya. Ha, hero kita lagi seorang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Ahmad, Nama saya Ahmad Syukri bin Muhammad Ashim. Dan cerita-cerita saya ingin menjadi pemain bola sepak. Wah, oh, <laughs> ini the next ni harimau Malaya ni player. Okey, okay, ni Nadia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Nadia Tus, nama binti Muhammad Razi. Cita-cita saya nak jadi peguam. Wah, oh, hmm. Okay. jangan main cikgu. Peguam kena belajar sejarah betul <laughs> lah. Betul. Ah, ha, okey, baik. Okey, seterusnya ayah ini. Ha, yang dah 3 4 kali dah keluar kat TV ni. Ya ke? <laughs> okey. Silakan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ifa binti Kairan Risham. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang peguam. Oh, uh, peguam. Side by side. Side by side. Kita tengok nanti siapa akan menang kat court. I see you in court. <laughs> okay. okay. next. Puteri Aisyah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puteri Aisyah. Cita-cita saya jadi usahawan muda. Wah, awak suka berniaga apa ni, Aisyah? Awak nak jadi macam siapa? Datuk Seri... Datuk Sri Vida ke? Okey, yang terakhir sekali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. nama saya Nodamia Inchira, minta Mumat Saharudin. Uh, Cita-cita saya menjadi tukang masak. Oh, tak masak. Cikgu, siapa kau okay. dengan dia senang? Ha. Ha, senang. Kau kau okay. sama. B, Tom Yam campur satu. B. <laughs> Okey, baik. Ini dah pelajar-pelajar daripada SMK Mat Kilau Pahang. Alright. Dan kepada anda semua, saya rasa tak perlu membuang masa lagi, cikgu kan? Kita boleh mulakan kita punya kelas kita bagi subjek sejarah, iaitu Bak Persekutuan Tanah Melayu 1948 bersama dengan cikgu Norhayati. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey jadi ah uh, uh, okay. selamat berjumpa kembali yeah, okay. dalam slot sejarah RTS. Okey jadi ha untuk hari ini kita akan uh, berbincang mm -hmm. uh, berkaitan dengan tajuk uh, Persatuan Tanah Melayu 1948. Jadi pelajar-pelajar yang ada di luar sana di rumah masing-masing bolehlah rujuk pada buku teks dalam bab 5 ya eh, buku teks sejarah tingkatan 4. Okey, jadi kita beri sedikitlah apa yang kita nak belajar dalam topik ni. Uh -huh. Okey, jadi kalau kita lihat eh uh, bab 5 ni menceritakan tentang persekutuan uh, persekutuan Tanah Melayu 1948 yang mana dalam uh, perbincangan kita kita akan lihatlah apakah ciri-ciri uh, persekutuan Tanah Melayu 1948 tu. Kemudian uh -huh. yang paling pentinglah apa kesan dia sebenarnya kepada uh, negara kita dalam pembinaan negara bangsa Malaysia yang berdaulat yang merdeka hari ini ya. Yeah. Okey. Okey jadi eh uh, cikgu berikan satu paparan berkaitan dengan tema ni sebab kalau kita lihat dalam KBSM dahulu dia ada tema-tema dalam topik uh, tema ini babnya apa. Jadi mm -hmm. dalam KSSM okey saya berikan gambaran lah. kita bila kita belajar tanpa nampak mind mapping kita tak tahu di mana kita belajar tu di, dalam topik apa kadang-kadang kita lost. Okay. Jadi kalau kita lihat eh yang kita nak belajar hari ini ialah bab lima. Jadi saya dah highlight kat situ Uh, bab lima ini berada dalam tajuk 10.4 ya eh, dalam perjuangan rakyat ke arah kemerdekaan tanah air yang mana semua topik uh, daripada konflik dunia kemudian uh, 1.1 hingga 1.5 mm -hmm. 1.5 tu ialah bab 6 semua akan menceritakan tentang bagaimana usaha yang telah dilakukan oleh tokoh-tokoh kita sebelum ini dalam membawa negara sebagai negara merdeka dan juga membina sebagai satu bangsa yang dihormati dan juga dikagumi dunia. Okey. Okey. Jadi um uh, ini adalah objektif pembelajaran yang pelajar-pelajar dan juga kita kena kuasai bila kita belajar topik ini yang mana cikgu uh, dalam perbincangan kita hari ini kita akan uh, fokus pada tiga objektif yang mana kita mestilah tahu menerangkan faktor-faktor ataupun sebab penubuhan Persatuan Tanah Melayu 1948. Okey, kemudian Apakah ciri-ciri Perusahaan Tanah Melayu 1948? Mm -hmm. Okey dan seterusnya kalau SP ataupun standard pembelajaran yang 10.4.4 yang mana kita menilai kesan daripada penubuhan Perusahaan Tanah Melayu 1948. Okey. Ini adalah gambaran dan ini juga ada pada paparan buku teks masing-masing, buku teks sejarah Tingkatan 4 yang mana Tajuk ini direlate dengan topik ataupun tajuk sebelum ini. Okey, jadi kalau topik sebelum ini membincangkan tentang Malayan Union 1948, 46, minta maaf. Jadi kesan daripada apa perkenalan berkaitan British memperkenalkan Malayan Union membawa kepada akhirnya proses penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 itu sendiri yang kita akan bincangkan nanti. Okey. Okey. Jadi yang inilah topik yang uh, yang pertama objektif mana pelajar-pelajar mesti kuasai iaitu mengenal pasti faktor ataupun sebab penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Okey, boleh aku masuk teruskan? Boleh cikgu. Okey, so anak-anak, uh, uh, jadi di sini kita lihat ya faktor-faktor penubuhan uh, Persekutuan Tanah Melayu ini uh, sebenarnya ter, uh, ada tiga faktor. Okey. Hmm. Jadi tiga faktor ini ialah pertama ialah disebabkan oleh penentangan terhadap malayan union 1946. Jadi, uh, uh, kalau kita lihat kita tak nak bincang dah apa uh, sebab Malayan Union itu uh, kemudiannya uh, apa uh, uh, apa yang berlaku sewaktu ya. Malayan Union itu, tapi kalau kita lihat di sini uh, apabila British memperkenalkan pentadbiran Malayan Union, di situ kita lihatlah uh, titik permulaan menunjukkan bahawa adanya toleransi kerjasama antara kaum, pemimpin-pemimpin uh, uh, pelbagai kaum dalam membawa kepada pembentukan sebuah negara. Hmm. Jadi penentangan orang Melayu sendiri dalam hal ini telah uh, uh, membawa kepada kejayaan uh, persatuan tanah Melayu 1948. Okey, jadi kalau kita lihat penentangan ini, uh, penentangan pada waktu itu adalah secara kita kata sederhana. Hmm. Okey, uh, melalui uh, menulis uh, surat bantahan, okey menulis uh, melalui artikel, menggunakan media-media yang mana akhirnya tindak, tindakan yang dilakukan secara sederhana yang kita kata diplomatik penentangan itu ialah dilakukan secara matang okay, tidak menggunakan kekerasan telah menyebabkan pihak British yang mana ketika itu mentadbir telah terbuka untuk menerima pandangan daripada penduduk tempatan. Jadi kalau kita lihat di sini, Gamas dan Rees ni mereka ialah ahli parlimen British yang mana mereka telah melakukan tinjauan okay dan meninjau tentang per, apakah yang sedang berlaku di tanah melayu mm -hmm. dan akhirnya mereka telah bawakan laporan itu balik ke England dan inilah yang kita lihat uh, mereka bawalah laporan-laporan uh, yang tentang uh, isu Malayan Union itu yang perlu dised, uh, diselesaikan oleh pihak pentadbir British ketika itu okay, okay ini faktor yang pertama Okay, faktor pesan tanah Melayu yang kedua ialah uh, melalui cadangan okey cadangan raja-raja Melayu dan juga UMNO yang ketika itu yang mana pertemuan dan perundingan telah dijalankan pada 27 Mei 1946 jadi kalau kita lihat 1946 ini ialah fasa di mana selepas penubuhan Melayu Union 1946 mm -hmm. okey jadi pertemuan ini uh, dijalankan di antara pihak Tanah Melayu maknanya raja-raja Melayu UMNO dan juga British iaitu Sir Malcolm MacDonald yang merupakan Governor General dan juga Sir Edward Jen. Uh -huh. Okay, siapa Sir Edward Jen? Ialah Governor Malayan Union. Okay. Jadi perbincangan pihak-pihak uh, ini okay, dan pada ketika itu bagi uh, pihak Raja-Raja Melayu, okay, Sultan Perak telah uh, bertindak sebagai juru cakap bagi pihak Raja-Raja Melayu. Dan dalam pertemuan tersebut, Raja-Raja telah mencadangkan okay, penubuhan persekutuan. Jadi dalam konteks ini saya menekankan perkataan persekutuan. Okey. Uh, yang mana persekutuan ini adalah bertaraf naungan, dinaungi dan bukan sebagai taraf tanah jajahan. Okey, jadi uh, adanya kalau kita lihatlah seperti uh, di sini ya, beberapa kali perkataan negeri-negeri Melayu muncul dalam persekutuan yang baru. Okey. Kemudian kalau kita lihat juga faktor yang ketiga, uh, inilah yang juga membawa kepada proses atau memudahkan uh, pembentukan Persatuan Tanah Melayu 1948 iaitu dengan adanya sokongan pentadbir British yang mana pegawai-pegawai tinggi British yang pernah berkhidmat ataupun sedang berkhidmat di Tanah Melayu ketika itu mereka telah memberikan sokongan terhadap penubuhan sebuah uh, persekutuan. Okay, jadi uh, kalau di sini ya uh, uh, antara pegawai British ni dia kata uh, menyokong konsep persekutuan tadi sebab saya menekankan perkataan persekutuan. Kenapa pihak British ini ataupun pentadbir ini menyokong? Kerana okey. Di sini pelajar-pelajar lihat pada kata kunci yang cikgu telah highlightkan mewujudkan keamanan. Okey. Kerana dengan persekutuan ini dapat mewujudkan kestabilan. Kestabilan apa? Kestabilan politik dan juga kemajuan ekonomi. Ya, yeah. Cikgu, okay. Cikgu, saya nampak Syukri tutup mata, cikgu. Ah, Syukri, jangan tidur buka mata, tutup. Syukri. Okay. Ah, ah iya, kita tak dampak lima, ah, enam kali. Nampak eh. ni, okey. Oh, ah. tak kena ni. Nakal, nakal. Jangan risau, cikgu. Saya okay. sebagai ketua kelas, saya ah, akan ah, mencatat kelas. semua okay. apa yang berlaku, Saya cikgu. suka ketua kelas yang proaktif ni. Ya, baca kan. Ah, okay. ah apa okay. boleh terangkan, Syukri. Ah, Syukri. Ah, Syukri, alang-alang. Ah, ah. Semang, Syukri. Ah. Ah, apa yang tu? Terkejut. Okey. Awak terlelap hey. kan? Tak <laughs> ada. Okey, Syukri. Ah, cuba, ah, cuba kita... baca untuk cikgu. Ah, yeah. bacakan untuk cikgu lah. Okey, cadangan Yang mana? Ah, yang, mana? Man yang, nombor dua, cikgu. Ah, ah, yang tengok yang ah, mana tu. <laughs> Masya Allah, kita dah masuk last dah. Ah, kita dah habis dah. Dah habis dah tau. Ah, <laughs> <laughs> Okey. Nombor ah, tiga, nombor tiga, cikgu. Eh? Ah, ya, yeah, kita nombor sokongan tiga. Sokongan petak bay British. Seraf Hon. Okey. Ah Silakan. Seraf Hon mencadangkan agar British melibatkan raja-raja Melayu dalam takbiran berasaskan perlembagaan. Okey. Ah, jadi kata kunci di sini, melibatkan raja-raja. Yeah. Okey, terima kasih Syukria Maaf okay, okay, terima kasih Syukria Syukri, ]lah. okay, Syukri. okay, Terima kasih Syukriah. Jadi dia dah sedar. Okey. Okey. Uh, ah, jadi dia uh, ingat dia tutup mata macam dia, dia macam saya tengok apa dia pandang bawah. Rupanya oh terlelap. Ah uh, ni kita uh, kadang kita tengok juga macam dia tengah fikir apa yang sedang uh, dia bincangkan. Cikgu lah fikirkan tidur lain cikgu. Oh ya bukan. Okey. Uh, sebab alert eh, pengawas kita ni alert sangat. Okey, okay. terima kasih. Okey. Silakan okay. cikgu. Teruskan. Ah so kalau kita tengok eh, perkataan Atau uh, ataupun benda yang menjadi titik uh, tolak ataupun kata kita lihat pembinaan negara bangsa Malaysia yang uh, kita ada pada hari ini ialah pada uh, per, uh, pertubuhan uh, penubuhan persekutuan Tanah Melayu 1948 yang mana kalau kita lihat di sini cadangan oleh pegawai British sendiri ya agar pentadbiran ini melibatkan raja-raja okey terutama sekali uh, kalau kita lihatlah uh, raja-raja ini uh, ada disebut dalam perlembagaan yang Uh, inilah hasil daripada Persatuan Tanah Melayu lah. Maksudnya okay. Persatuan Tanah Melayu 1948, kemudian kita merdeka 1957, Persatuan Tanah Melayu 1957. Kemudian kita menjadi negara Malaysia. Okey dan seterusnya lah yang kita ada warisi pada hari ini. Okey jadi pembentukan persekutuan. Okey seperti mana yang ditekankan tadi telah mewujudkan politik yang stabil jadi apabila politik itu stabil secara tidak langsung ekonomi juga akan berkembang kerana okey pelabur-pelabur luar dia akan tertarik atau rasa secure atau rasa selamat untuk melabur di negara yang politiknya stabil. Okey jadi kalau kita lihat di sini British perlu melaksanakan dasar dekolonisasi. Jadi pelajar-pelajar tahu tak apa itu dasar dekolonisasi? Ah, tanya Syukri cikgu. Syukri Nak tahu cikgu. Tanya Jago. Syukri cikgu. lagi. Tanya Syukri Jago. ah, cikgu. Syukri lagi. Okey. Jangan bagi dia chance cikgu tutup mata. ah, <laughs> Syukri kata habis akan ini dia. Okey. Ah, right. Syukri boleh tak? Ah, dekolonisasi ah, boleh, apa? Boleh. Alright, terima kasih. Penjajahan. Apa? Penjajahan. Penjajahan penjajahan seperti perbuatan-perbuatan okay. pemansuhan. Oh, kejap, kejap. Ah. Awak awak tahu tak kita kat mana sekarang ni? <laughs> awak jangan baca. baca. <laughs> dekolonisasi <laughs> kan. Ah, dekolonisasi. Ha. Ah. Ah, Okey. Ah, perbuatan pemansuhan yakni penetapan dan pengekalan kekuasaan sebuah negara yang menetapkan dan mengekalkan mengesai lebih daripada satu atau lebih wilayah yang lain. Jauh, jauh musim ini tu. Uh. <laughs> okey. Okey, okey, okey. Okay. Uh, kita minta uh, uh. Ifah lah. Cikgu nak minta Ifah. Okey, eh, Ifa. boleh tak kita bagi tepukan dulu untuk Syukri? Uh, tapi, bagi uh, lah tepuk, tepuk okay. sikit uh, yeah. untuk Syukri. Okey, semua tepuk untuk Syukri. Okey. Okey, Ifa. Ifa boleh bagi kawan-kawan uh, yang lain. Okey, uh, bagi apakah maksud dekolonisasi? Ya. Yeah. Boleh, boleh. Ha, kita, ha. terima kasih. Okay, dekolonisasi bermaksud sebuah dasar untuk membebaskan tanah jajahan untuk mencapai kemerdekaan. Okey, dasar ha. dekolonisasi. Okey, jadi pelajar-pelajar tahu tak sebenarnya dekolonisasi apa? Cikgu lain cikgu ha. Syukri dengan dia explain tadi cikgu. Lain kan? Ha. okey, tak apalah kadang-kadang <laughs> begitulah kan. Jadi yang lain-lain pun yang mana mengantuk nak belajar sejarah ni ada ha. matanya dah terbuka. Ya, ya. Okey. Syukri okey kan? Syukri? Steady Syukri eh ke okay, pelajar okay. makilah okey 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 boleh okey <laughs> jadi kita <laughs> tengok bola semalam ni <laughs> tengok bola yalah okey so kalau kita tengok ada uh, kolonisasi ni okey uh, jadi uh, sebelum saya bincang pasal dekolonisasi okey yeah. ini adalah pegawai-pegawai tinggi British yang mana telah uh, yang men, uh, lah pembentukan Persetuan Tanah Melayu 1948 jadi hmm. ini antaranya tadi kita tengok eh uh, Sir Edward Jen. siapa tadi Sir Edward Jen? ha Siapa Sir Edward Jen? Syukri! Ha, syukri lagi kita bagi orang lain lah. Syukri kata asyik dia je kan. Okey, okay, kita tanya Mia. Mia. Ah, ha, aku pun bagi bagi. Ha, ha. Kita punya tukang masak ni. Ah, ha. ha, Tukang masak. Okey, siapa chef. chef. Sir, Edward Jen. Ya. Um, ah, ah, uh, uh, jap. <laughs> Baru sebut tadi. Ya. Uh. Dia ada dua orang governor tu. Jawatan dia governor. Tapi governor apa? Satu je ha. governor general, seorang lagi lah governor. Jangan sebut bank negara. <laughs> hmm. Dia dengar. Ha? Ha? Uh. Governor Malayan Union. Okey, uh, Malayan Union lah. Ha? Yeah, uh, okay. Tembakkan yang kena je kau. Ya, sebab <laughs> dia bagi dua pilihan. Okay? Uh, jadi, uh, Sir okay. Michael McDonald, uh, sini lah Governor General tadi kan. Yeah. Okey, uh, Sir Reform tadi ada dalam yang mana mencadangkan kan. Okey, kita tengok dalam tadi, dalam fakta yang ketiga. Jadi, ini adalah pegawai-pegawai ataupun... Uh, individu daripada pihak British yang menyokong pada peserta, pembentukan Pesta Tanah Melayu. Jadi yeah. kalau kita lihat, okay, um, Ya ni soalan tapi tunggu dulu tapi sebab tadi disebut dekolonisasi ha. ya, kita berhenti jadi dasar dekolonisasi ini sebenarnya uh, yang mana dasar ini telah di uh, itu kalau kita lihat berdasarkan Piagam Atlantik 1941 eh yang mana uh, pihak Amerika Syarikat dan uh, antara pihak yang merangka satu pelbagai yang mana negara-negara tanah jajahan negara-negara uh, penjajah ataupun kuasa imperialis hmm. tidak melakukan lagi perluasan kuasa ataupun penjajahan. Ah, okey sebab memberi peluang pada tanah dia. maksudnya negara-negara yang dijajah ini untuk merdeka. Betul. Okey, a uh, Syukri, Syukri nak pergi basuh muka dulu ke Shukri? Ha, huh? okey. <laughs> Tak nak. tak. Nak tak tak tak. Okey, cikgu kita nak petirin hari dulu cikgu eh. Yeah, ya. yeah, yeah. Okey, ha -ha. mungkin ha -ha. rasa Syukri juga. perlu dah kena basuh muka dia bukan basuh muka. Boleh ambil wuduk sekali eh ya, Syukri. Okey, pada anda semua, kita nak petirin selepas ini kita akan sambung balik dengan subjek sejarah dalam road to success SPM 2021. Syukri, Syukri. Hai. Didik TV KPM. Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal dan juga Cikgu Nur Hayati. Baik, Alhamdulillah nampaknya Syukri pun dah sedar. <laughs> Syukri, saya nak tanya kepada awak lah kan Syukri. Awak kan minat main bola kan Syukri kan? Siapa awak punya favourite player ha? Syukri? Siapa awak punya favourite player? Uh, Pazah Halim. Oh, kalau international? International, hmm... Mileage legend lah, Oh dia oh okay, cikgu ini memang betul cikgu kaki bola cikgu ha, jangan tanya saya saya tak tahu <laughs> <laughs> okey cikgu tadi kan kita nak bercakap sikit mengenai orang kita malayan junior bagaimana ha, dia berpindah semua dia bagaimana uh, wujudnya dia kan faktor lah, sebab Faktornya Dan sekarang ini kita nak belajar apa pula cikgu okey sebelum kita pergi kepada seterusnya kita ya. nak tahu apa ciri dia okey jadi saya uh, nak fokus balik sebab tadi kita telah bincangkan pasal tiga faktor jadi mm -hmm. cikgu ambil dalam faktor ketiga faktor ketiga tadi dalam berkaitan dengan sokongan pentadbir British. Jadi kalau kita lihat di sini, kerajaan British menyokong konsep persekutuan kerana dapat mewujudkan keamanan, kestabilan dan juga kemajuan ekonomi. ekonomi. Ha, jadi Q&A. Ha, kita tanya dulu, ha. apa yang pelajar faham tentang maksud atau konsep persekutuan? Jangan risau, ini bukan untuk Syukri. Syukri dah lepas dah. Okay. Ha, Syukri boleh bertenang. Ha, kita panggil orang lain. Kita tak? nak minta siapa cikgu? Ha, puteri puteri Aisyah boleh? Puteri Aisyah. Puteri Aisyah. Ha. Ha, silakan Puteri Aisyah. Uh, gabungan beberapa buah negeri dalam satu pentadbiran. Okey, ah tepat. Okey, ah tepat hmm. sekali. Ah jadi persekutuan itu okey tepat tak tepat kita lihat eh. gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran. Yep. Dan pentadbiran uh, itu sendiri terbahagi kepada dua iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah semuanya celik lah ya. Celik <laughs> sejarah hari ini. Celik cikgu. <laughs> okay. Lepas ha, syukri pun celik. Semua Sebab celik. pengawas kita ni bukan main ya. Ha, semua pantau ya pengawas kita ni. <laughs> ya. Yeah. Okey. So kita pergi pula pada soalan yang kedua. Okey. Ha. Jadi soalan kedua. Soalan ni ini contoh soalan saja. Jadi Baik. jangan yang kat luar sana jangan anggap ni so, uh, soalan SPM tidak. Ini contoh, okey. Hmm. Uh, jadi kita lihat. Dalam tajuk yang kita dah belajar tadi, tajuk yang kita belajar tadi, okey, soalannya ialah mengapa pentadbir British menyokong konsep Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ya, kita minta okay. Nadia boleh Cikgu. Okey, jom kita minta orang lain tak. Okay. Ha, -Nadia. Nadia? Nadia? Ya, silakan Nadia. And eh um, jawapan dia D mewujudkan keamanan negara. Okey, hmm. cikgu belum lagi baca ABC ABCD. okey. <laughs> <laughs> tak apa dia okay. dia advance. Ah, tak, tak apa sebab dia nampak kat sini kan. Okay, yeah. jadi pelajar-pelajar di luar juga nampaklah. Jadi pilihan jawapan di sini mm -hmm. okey menjimatkan uh, latihan kepimpinan, okey menjimatkan kos pentadbiran, memajukan sistem pendidikan dan mewujudkan keamanan negara untuk D. Okey, jadi bila kita menjawab soalan objektif, okey sikitlah saya nak bagi mm -hmm. tips kan. Dan menguasai uh, objektif ini kertas satu okay of course lah kita kena banyak latihan. Betul. Jadi jawapan Nadia tadi betul lah eh mewujudkan keamanan. Sebab itu saya ulang kali sebut eh mewujudkan keamanan, kestabilan dan kemajuan ekonomi, ya. okey. Jadi uh, soalan ini dalam teknik menjawab soalan objektif, okey. Pasti fahami kata tugas. Hmm. Jadi di sini soalannya ialah kata tugas mengapa. Maksudnya kerana. Okey, kerana. Jadi konsep uh, ni uh, pegawai British menta, uh, menyokong kerana Okey. Mewujudkan keamanan kerana mewujudkan kestabilan. Kerana oh. okey untuk kemajuan ekonomi sebab hmm. ada tiga tadi eh. Ya? ya. Dalam buku teks. Semuanya ada dalam buku teks. Okey, sisih jawapan yang tidak berkaitan dengan topik. Jadi tidak berkaitan dengan topik, contohnya ialah untuk jawapan C yang tidak berkaitan dengan topik sebab kita tak bincangkan tentang sistem pendidikan. Betul. Ha, yang kita bincangkan ialah nak membentuk sebuah negara. Jadi tadi kita tak ada sentuh langsung berkaitan dengan pendidikan. Okey menjimatkan kos pentadbiran. Kalau kita lihat menjimatkan kos pentadbiran itu lebih kepada uh, apabila British ingin uh, mewujudkan Malay Union. Ya. Okey, uh, jadi uh, latihan kepimpinan, uh, menjimatkan latihan hmm. kepimpinan, menjimatkan kos latihan kepimpinan. Ya. Okay, jadi itu juga tidak dibincangkan, langsung Jauh tidak berkaitan, langsung tidak ada kaitan langsung. Okey, jadi di situlah kita lihat teknik menyisihkan jawapan ini sangat berkait rapat dengan Uh, latihan yang telah dilakukan oleh pelajar kena hmm. biasakan diri dengan soalan-soalan objektif. Okey. Okey. Uh, rujuk halaman 133 lah. Okey, satu lagi soalan. Mhm. Mm okay. jadi senarai berikut merujuk pada pegawai tinggi British yang pernah berkhidmat di negara kita. Okey, seperti kita lihat Edward Jones, Malcolm MacDonald, Oliver Braddell yang mana soalan dia ialah kata kunci tadi. Ya. Yeah. Apakah persamaan? persamaan. Okey. Jadi persamaan pegawai-pegawai tinggi British ini... A. Menggubal perlembagaan. B. Menyokong persatuan tanah Melayu. Okey. C. Melancarkan usaha menghapuskan komunis. D. Mengucalikan cukai import. Ya. Yeah. Okey. Siapa yang nak jawab ni? Kita minta Hafiz boleh Hafiz? Okey. Eh, okay. Saya boleh. Okey. Saya cuba. Okay, okay, silakan. Silakan. Jawapan dia B. B. Menyokong persekutuan tanah Melayu. Okey. Kalau... Cikgu kata, betul atau salah? Uh, kita tak tahu lagi. Okey, aku betul ke uh, salah Akmal? Betul kemar? cikgu. Okey. Persamaannya. Ah uh, betul, ha. persamaan. Sebab kita bincangkan tadi ada tiga betul. faktor kan dan faktor ini masuk dalam faktor yang ketiga. Ah ya. uh, okey. Uh, jadi uh, ini sama juga saya tekankan kata tugas dah sebut tadi dan sisihkan uh -huh. yang tidak berkaitan, cukai importlah langsung tak ada kaitan. Betul. Ah uh, kan? Okay, rujuklah halaman. Sama juga. Saya masih lagi pegang pada yang konsep yang ataupun faktor yang ketiga tadi. Mm -hmm. So, kita at least dalam tiga faktor hari ini, satu faktor pelajar dah ingatlah insyaAllah. Yeah. Eh. Okey. So, barulah kita pergi kepada Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Jadi, inilah kita lihat tarikh-tarikh penting yang membawa kepada penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Jadi, pada 21 Januari 1948. Ya. Yeah. Okey. Apa yang berlaku pada ketika itu? ini adalah apabila Sir Edward Jenner, ini adalah dalam majlis tanda tangan perjanjian Perstahan Tanah Melayu 1948. Okay? jadi apabila tamat saja tanda tangan, okay? jadi Sir Edward Jenner, tadi kita tahu siapakah beliau okay, telah berucap di hadapan Raja-Raja Melayu. Okay, kemudian pada 1 Februari 1948, Okey, Ya ini adalah gambar lah ahli majlis mesyuarat negeri. Okay, ah, so ciri. Mm -hmm. Kalau tadi faktor ada tiga, okay, berapa ciri dalam persetan tanah Melayu? Tiga empat, okay? Ah, oh, jadi okay. empat ialah ciri-ciri persetan tanah Melayu. Jadi ciri yang pertama ialah dari segi pentadbiran. Ciri kedua kita lihat, ah, ha, kuasa raja-raja Melayu. Melayu. okay? Kemudian uh, ciri yang ketiga ialah dari segi perundangan dan ciri yang keempat ialah kewarganegaraan. Semua itu ada di, termaktub dalam Perjanjian Persetan Tanah Melayu 1948. So kita lihat pada ciri yang pertama, pentadbiran. Okay. Jadi pentadbiran tadi, okay, ingat dalam tajuk ini Persetan Tanah Melayu 1948, sekali lagi cikgu tekankan konsep persekutuan. Yang mana Okey, persekutuan ialah gabungan beberapa buah negeri. Jadi beberapa buah negeri itu dalam Pesan Tanah Melayu 1948, negeri-negeri tersebut ialah sembilan buah negeri Melayu dan dua negeri-negeri selat. NNS. Ah kan, negeri-negeri selat. Okey. Hmm. Kalau asalnya dahulu negeri-negeri selat ni ada tiga. Okey. Ah, jadi siapa pelajar yang ingat lagi apa asal sebelum daripada sebenarnya negeri selat ni? Okey, sebelum Melayu ni lagi ya. Jadi hmm. awal lagi negeri-negeri selat. Yeah. Okey, uh, jadi siapa tahu apakah tiga negeri-negeri selat ni? Silakan Afi nampak awak angkat tangan. Okey. Ha. dan apa negeri-negeri uh, selat tersebut ialah Pulau Pinang, eh Pulau Pinang, wow, Pulau Melaka, Pinang, yeah. Oh yeah. And then Melaka, Singapura. Okey. Uh, Pulau Pinang, Melaka, Singapura. Saya suka guna perkataan SPM. Oh, Singapura. S ialah, uh, okay, untuk Singapura. Penang. P ialah Pulau Pinang. Okay, uh, uh, Dan M ialah Melaka. Okay. Yeah. Uh, tapi dalam konsep ini, dua negeri selat yang dimaksudkan ini, mm -hmm. kita tolak Singapura. Sebab apabila Malaya Union tadi ditubuhkan 1946, mm -hmm. Singapura telah diasingkan sebagai tanah jajahan mahkota British. Yep. Jadi yang tinggal lagi ialah Melaka dan Pulau Pinang. Jadi ya. dalam konteks penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini, dua negeri selat ini ialah Melaka dan Pulau Pinang. Ya. Okey, digabungkan bersama negeri-negeri Melayu yang lain. lain. Okey, yang mana ketua uh, Persekutuan uh, ialah pesuruh jaya Tinggi British yang mempunyai kuasa eksekutif. Okey, yang bertanggungjawab maknanya kerajaan persekutuan. Sebab tadi kalau kita lihat persekutuan tadi, adanya kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Jadi uh -huh. kerajaan pusat atau perpustuan ini dia bertanggungjawab dalam hal ehwal berkaitan dengan keuangan dan juga hal-hal yang berkaitan kepentingan bersama. Ya. Yeah. Okey. Ini adanya Majlis Musyarat Persetuan dan Majlis Perundangan yang mana di, kita lihat ahli Majlis Musyarat Persetuan ini terdiri daripada ahli rasmi dan ahli yang tidak rasmi dan Majlis Perundangan Persetuan ini okey saya highlight melibatkan pelbagai kaum. Sebab itu saya kata bermula daripada pembentukan Tanah Melayu 1948 menunjukkan sudah mula wujud toleransi dan kerjasama kaum. Masing-masing mm -hmm. ber, uh, berganding bahu untuk mewujudkan sebuah negara yang uh, merdeka yang kita ada pada hari ini. Okey? Yeah. Dalam ciri yang kedua kuasa raja Okey, yang ini kita lihat sebab dah kita sentuh berkaitan wujudnya Majlis Raja-Raja Melayu. Yang mana kali ini Majlis Raja-Raja telah mempunyai kuasa dalam perundangan tetapi mengikut perlembagaan okey, mengesahkan rang undang-undang yang diluluskan di Dewan Undangan Negeri. Okey. Mm -hmm. uh, perundangan. Okey, ciri yang ketiga, perundangan. Okey, uh, yang mana perundangan ini kita tahu dalam majlis ini diketai oleh Pesuruhjaya Tinggi British dengan kuasa eksekutif mencakupi hal ehwal luar. Okey, ini adalah antara bidang kuasa majlis perundangan. Dan ciri yang keempat lah, saya pergi pada ciri yang keempat, iaitu kewarga negaraan. Negara. Okey. jadi kewarganegaraan ini ada dua lah kalau kita melalui PTM 1948. Jadi kewarganegaraan ini berlaku ataupun diberikan melalui kuat kuasa undang-undang Okey, yang mana dalam uh, kuasa undang-undang ini kita lihat ya uh, dalam PTN 1948 ini, okey syarat keluarga negara itu telah diperketatkan dan inilah menyebabkan uh, kalau kita, kita lihat ya telah dipersetujui oleh pelbagai pihak mm -hmm. okay, yang terlibat ya, menggubal uh, berusaha ke arah kemerdekaan negara kita ya. Okey, kewarganegaraan uh, keluarga negara juga secara pendaftaran, okey. Ada dua secara kuat kuasa undang-undang dan juga secara pendaftaran. Okey, di sini ada tak pelajar-pelajar nak tanya apa-apa soalan? Sebelum cikgu akan main mereka. Ha. Ha, ya. angkat tangan lagi. Oh bagus Hafi. Oh you very good boy. Ani insya-Allah calon-calon yang akan ah uh, nilah. Okey, silakan Hafi. Ha, cikgu, saya nak tanya sikit. Ha, apa maksud uh, rakyat raja dengan rakyat British? Okey. Apa aa, beza? Apa beza dia eh? Rakyat raja, okay. rakyat British. Okey jadi ini ada dalam buku teks kalau tak silap saya pada halaman 135 buku teks sejarah tingkatan 4 hmm? yang mana kalau kita rujuk siapa yang dimaksudkan rakyat raja itu ialah rakyat ataupun orang Melayu dan juga orang asli yang tinggal hmm. uh, di negeri yang mempunyai sultan. Uh, dan juga uh, kalau kita lihat uh, maksudnya uh, inilah di juga di Melaka uh, inilah Melaka dan Perlis tadi lah hmm. okey. So rakyat British pula ialah mereka yang Uh, tinggal di melaka, pulau pinang okey uh, ataupun di mana-mana tanah jajahan british tapi maksudnya mestilah ada syarat-syarat tertentulah yang mana kita lihat di sini ya syarat syarat diperketat. Mhm. Okay. Uh, so pergi pada point ataupun objektif ketiga dalam pembelajaran kita ialah untuk melihat apakah kesan. Okay. okay. Tiga faktor, empat ciri. ciri dan sekarang ni kesan empat empat kesan. Tiga, empat, empat. Okay. Jadi dalam tajuk PTM 1948 kita ingat tiga, empat, empat. Okay. Apakah empat kesan tersebut ialah kedudukan raja-raja telah dikembalikan sebab adanya majlis raja-raja Melayu tadi yang mana dipengerusikan oleh salah seorang raja-raja Melayu dan majlis ini dianggotai oleh Sembilan orang raja Melayu dari sembilan negeri, Sebab sembilan negeri yang mempunyai raja tadi, mm -hmm. okey, persekutuan jaya tinggi British, okey pada awalnya negara kita ke arah mereka tu masih lagi persekutuan jaya tinggi British, okey memastikan raja perlu maksudnya raja perlu dirujuk dalam perkara-perkara berkaitan bidang kuasa kerajaan persekutuan, okey kemudian kedudukan dari sini semuanya ada dalam perlembagaan, yeah. okey yang telah dimaksudnya. Uh, kepentingan sah kaum-kaum lain juga. Okey kena ingat ya, eh, kepentingan sah. Sebab kita ni menjadi sebuah negara mm -hmm. ialah hasil kerjasama dan toleransi. Yep. Keyword kita, okey? Mm -hmm. Okey, cikgu kita berhenti dah boleh cikgu? Okey, kita break sekejap. Alright, pada anda semua jangan ke mana kita akan sambung balik ini kesan Penubuhan persekutuan tanah melayu selepas ini dalam waktu sukses SPM 2021. Dide TV KPM KPM. Alright, alright. Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Saya pasti anda semua macam nak... Eh, Abang Akmal, takkan tak ada hiburan? Ada. Saya ada hiburan untuk anda semua yang akan ditujukan oleh adik Hafi kita. Hafi, dia kata apa dia buat magic? Ha. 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 Cuba buat magic sikit. Yang, yang tangan tu, yang tangan tu. <laughs> Cuba, alah, buat hiburkanlah cikgu sikit, hiburkan kita semua. Boleh tak, Hafi? Cuba magic sikit. Boleh, Hafi? Boleh, boleh. Ah, okey. Buat sikit, Afi. Ah. Saya baru belajar tadi dengan Syukri. Ah, tahu. Kau, kau dua memang, memang ada apa satu meja pun. <laughs> ah, cuba buat ah, sikit, Afi. Oh, boleh, boleh, boleh. Ah. Tapi, ah, minta yang dekat rumah tu jangan jangan tiru kat lah sini sebab dia terlampau bahaya. Okey, okey. Saya tengok sikit. Ah. Okey, eh, nampak. Eh? Okey. Okey. Eh. Ah. ah. eh tu, okay. tu satu.

Okey, cikgu, okay. Ha, dia walaupun kita nak belajar lagi, kita kena ada orang kata entertainment sedikit lah, hiburan sedikit, enfairment kan? sedikit ha. lah kan. Supaya tak adalah terlalu nak belajar, belajar fokus stres kan. Fokus, tak nak belajar sejarah, nak kena fokus je. Ya, yeah. kan? saya rasa Hafid Hafiz ni dia tak, kalau dia tak jadi apa, e-gamer saja cikgu, dia jadi uh, David Copperfield. Ha. <laughs> eh, tapi Magician. ni dia penglibatan dalam uh, game online ni, uh, hebat juga sebenarnya. Ha. Ha. Okey, okay, kita tengok ha, nanti right. siapa chicken dinner, saya ke dia? Ha. Okey, okay. so kita sambung lah sebab tadi saya Silakan, kata, cikgu. okay, uh, untuk report, fit ataupun untuk mengingatkan kembali ingat tadi ya kita belajar. Okey, kita belajar faktor tadi ada berapa faktor? Tiga. Okey, ciri ada berapa? Empat. Kemudian kesan saya dah bagi tahu empat juga yang akan dibincangkan. Jadi ya. dua kita dah bincang. Okey, jadi tinggal dua lagi ya. Jadi kesan penubuhan Perusahaan Tanah Melayu tadi sebab kita lihat dalam ciri yang keempat, okey. Pesulatan Tanah Melayu adalah berkaitan dengan kewarganegaraan. Jadi, kita lihat syarat untuk kewarganegaraan itu lebih ketat berbanding daripada sewaktu penubuhan uh, Malaya di 1946. Jadi, ini telah membuka ruang kepada uh, rakyat untuk menjadi warganegara dan kedudukan penduduk asal juga telah diiktiraf. Jadi, kalau kita lihat uh, dari segi kewarganegaraan dan juga... Uh, Kesan yang keempat ya yang ini kita yeah. mesti pegang pada hari ini sampai hari ini itu yang mana kita bincangkan dalam tema perjuangan rakyat untuk ke arah kemerdekaan ini perjuangan ini bukan dilakukan oleh individu atau kumpulan tertentu tetapi ia hasil daripada kerjasama rakyat. Mm -hmm. berbilang kaum sebab itulah penubuhan pertuan tanah Melayu 1948 ini membuktikan kesan kepada wujudnya kerjasama kaum. Apa yang berlaku? Apa buktinya menunjukkan adanya kerjasama kaum ini? Okey, jadi buktinya ialah dengan penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum ataupun CLC. Okey. CLC ini ditubuhkan yang mana kalau kita lihat jawatan kuasa ini telah uh, berbincang uh -huh. berkaitan dengan hal-hal uh, berkaitan kepentingan uh, penduduk asal dan juga kepentingan kaum-kaum lain. Jadi hasil daripada perbincangan mereka kemudiannya telah pun muncullah eh, Cadangan-cadangan CLC ini telah dibawa ke tengah uh, untuk pengetahuan uh, dan juga tindakan pihak British. Uh -huh. Jadi kebanyakan cadangan daripada CLC ini telah dimasukkan sebagai usul perundangan yang kemudiannya diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan. Okey. Jadi CLC itu sendiri telah berjaya memupuk persefahaman. Okey, keyword dia persefahaman antara pemimpin pelbagai kaum. Uh -huh. Okey. Dan juga Persekutuan Tanah Melayu 1948 itu merupakan rintis kepada pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang merdeka. Merdeka. Kan? Merdeka ha, cikgu. Merdeka. Okay. Yes. Ah, uh, so Itulah tiga kesan. Habislah. Okay. Ha? Habislah? Habis dah. Silit, ha, cikgu. Kita masih ada lagi cikgu. Okey, tapi masih ada, masih ada lagi okey slotnya. Okey, jadi uh, kemudian kita bincang okey. Ha, ya. uh, jadi dalam soalan ini cikgu selalu menekankan juga teknik untuk menjawab ataupun kita saya cubalah untuk mengajar uh, membimbing okey setakat yang saya mampu untuk menjawab soalan-soalan esei. -soalan okey jadi soalan esei ini ada dua, satu esei fakta. Jadi di sini soalan esei fakta. Okey, terangkan ini kata tugas kesan. Uh -huh. Okey, kesan apa? Kerjasama antara kaum. Jadi kesan ni kesan yang keempat. Ini adalah soalan terangkan ialah aras kefahaman. Okey, terangkan jadi mesti ada fakta huraian fakta huraian okey jadi berapa markah ingat eh dalam uh, ni kita lihat jawapan esei mm -hmm. ha jadi jangan pula jalan petot point kalau kita peruntukkan markah enam markah yeah. jadi kesan dalam aspek kerjasama kaum okey faham dia barulah kita boleh jawab okey ini cikgu bagi satu contoh dulu ya eh. ha, kita mm -hmm. tak bincanglah kesian pula pelajar, pelajar kat luar sana juga kan nak fikir jawapan yep. okey ha, kesan ini kita lihat yang pertama ialah memupuk perpaduan yang mana bukti uh, pupuk perpaduan kaum ini ialah melalui CRC tadi. Jadi kat sini dah dapat. Okey, ini um, okay, pertama memupuk perpaduan kaum, membuka jalan ke arah perpaduan dan kerjasama kaum dan buktinya melalui CRC. Dalam perenggan yang ini, baru dua atau tiga ayat, tiga markah. Dan perenggan yang kedua juga, kalau kita lihat kebanyakan cadangan CRC telah dimasukkan. Ini ialah soalan fakta. Okey. Ambil sahaja fakta dan dalam empat fakta, Dua. Kalau empat, dua lah. Kalau uh -huh. tujuh, tiga lah eh? untuk enam markah ataupun lapan markah. Okay, uh, saya cadangkanlah sebab kadang-kadang, Allah -kadang, cikgu banyak sangat hafal. Kan? Uh -huh. So, kita even minimum tapi kita kena kuasai sepenuhnya lah. Okay, soalan kebat. Yang ini kebat bagi pelajar-pelajar yang mungkin tak tahu nak jawab soalan-soalan yang alamak fakta ni kan. Uh -huh. So, ada lagi peluang untuk mendapat soal uh, markah. Jadi, melalui kebat dapat markah ini soalannya bagaimanakah kita berupaya melahirkan generasi yang mampu mengukuhkan pembinaan negara bangsa pada masa hadapan? Bagaimana? Bila bagaimana? Cara. Cara tu benda yang kita boleh nampak. Tindakan kita. Jadi di sini bila soalan kebat, okay, cikgu berikan eh, ada fakta, huraian, contoh dan adanya ayat inference. Okay? Jadi kalau kita lihat, okay, kefahaman, okay, kat sini ya, faham. Jadi Respon yang diharapkan ialah pelajar dapat memberikan penerangan tentang cara bagaimana nak lahirkan generasi yang mampu membina negara bangsa ni. Okey. Ya. jadi kat sini ada dua lah ikon. Okey, perasan tak apa ni? Hmm. Okey. Nampak? Nampak ke? Okey. Ikon yang pertama ataupun simbol yang pertama okey ialah uh, rukun negara. Hmm. Okey. Rakyat Malaysia Asal mengaku right mesti mesti tahu rukun negara. Okey. <laughs> ah, tapi sebab masa yang singkat takkanlah nak minta okey kita tak hmm. tapi kalau kita lihat bagaimana cara. So ingat rukun negara saja. Kalau awak boleh uh, apa kita modify ayat-ayat berkaitan dengan kefahaman berkaitan rukun negara ni kita hmm. boleh jawab soalan kebat Okey. Ah, tak percaya? Okey. So sebab kita masa yang sangat singkat okey saya terus jelang macam mana. Okey dan satu lagi saya berikan logo bulan bahasa kebangsaan. kebangsaan. Okey maksudnya bulan bahasa kebangsaan ingat bahasa bahasa kita ialah bahasa kuasa, ialah bahasa Malaysia sebab yeah. itu identiti negara Malaysia. Okey. Yeah. So, mana jawapan Lapan markah ni? Macam mana cara nak jawab? Aha. Okey. Soalan bagaimana? Oh. Cara. Ini dia. Okey, ah ha, ini. Perenggan yang pertama saja saya letakkan ialah awak nampak logo Rukun Negara. Okey. Okey. So, tengok eh, pembinaan negara bangsa ialah rakyat Malaysia tanpa berbilang kaum sama ada Melayu, Cina atau India. Okey. Hmm. Itu contoh dah dapat satu markah. Okey, oh contoh dah satu markah. Ya. Menghayati sepenuhnya prinsip rukun negara. Itu fakta. Dia ubah ayatlah. Okey, rakyat Malaysia perlulah menghayati prinsip rukun negara. Malaysia, kita ubah boleh ubah ayat, okey. Jadi prinsip rukun negara mampu memperkukuhkan mempererakan perpaduan. Okey, saya ambil satu contoh. Prinsip kelima. Apa tu prinsip kelima rukun negara? Apa dia prinsip kelima rukun negara kawan-kawan? Ah, -kawan. ha, ya. Ha, Shukri nak tebus balik kesilapan tu. Okey Syukri. cepat. Okey. <laughs> Kelalatan? Ha? Kelima, kelima. kesisilaan. Ya, kesopanan ya. dan kesisilaan. Jadi kita ambil daripada lima tu, mungkin kita boleh gunakan untuk menjawab ya. Jadi melalui prinsip kelima, rakyat sentiasa bersopan santun. Hormat menghormati dan berakhlak mulia sebab sebagai sebuah negara yang masyarakat berbilang kaum, agama dan budaya Inilah sebenarnya resepi untuk mengukuhkan kedaulatan negara kita. Mm -hmm. Hormat menghormati dan berakhlak mulia. Okey, jadi kesan dia, ini ayat inference. Okey, keharmonian masyarakat Malaysia terpelihara. Saya berikan dua di situ, keamanan negara terjamin. So, dalam perenggan yang pertama ini telah mencakupi enam markah. Oh, okey. Sebab kebat, ada ayat inference aras tinggi. Tak ada ayat inference, dia mungkin kalau secara analitikal maksudnya dapatlah dapat markah tapi kalau mm -hmm. ada influence saja layaklah pelajar-pelajar mendapat markah yang penuhlah. Yang penuh. saya bagi dua saja sebab untuk 8 markah ini ini ialah memperkasa sebab saya gunakan tadi logo bahasa yeah. memperkasakan penggunaan bahasa Melayu okey bahasa Melayu bahasa identiti negara okey kemudian apa lagi memantapkan jati diri kita sebagai warganegara Malaysia jadi kesannya apa kesannya warga global akan menghormati malaysia sebagai sebuah negara yang mempunyai keunikan tersendiri. I see. Ha. Okey, kawan-kawan ada tak apa-apa sebarang soalan nak tanya kepada cikgu bagaimana orang kata tadi menjawab kebat? Okay, ini mungkin ada cikgu terangkan tadi tapi masih orang kata sama-sama ha, ada sama -sama. tak? Nak tanya kepada cikgu Nur Hayati, kawan-kawan? Ada ke semua faham? Syukri faham Syukri <laughs> Syukri, kalau tak faham tanya je Syukri. Jangan risau, kita kita belajar. Kau nak simpan nanti uh, uh, uh. kelas tambahan tu. <laughs> ini ini ada masa kita boleh uh, Syukri boleh nak, nak tanya ke apa-apa kepada cikgu? Cikgu. Ya. Yeah. Uh, kalau kalau penanda wacana tu tak isi memang kira salah ke macam mana? Ah uh, tak adalah dia sah, ya, bukan salah macam mana. Cuma kalau kita dari segi berbahasa lah. Kalau tiba-tiba masuk kelas, yo yo, apa-apa kan? Macam tu kan tiba-tiba, eh apa salah masuk kelas tiba-tiba dengan tak ada tak ada pengenalan tak ada apa dia dari segi itu tak cantik oh, okey itu oh, ya, okay. tu saja okey untuk menghubungkan penanda wacana ialah untuk menghubungkan satu ayat dengan ayat yang seterusnya yeah. okey dari segi tata bahasa jadi sebab itu bila awak menguasai bahasa hmm. Melayu secara tidak langsung awak bila menjawab soalan esei sejarah dapat membantu awak mendapat markah jadi kalau soalan ni contohlah awak ambil soalan esei bahagian uh, uh, bahagian C tu uh -huh. uh, tiga soalan esei ambil yang hebat. 8 16 24 markah dah dalam tangan ah. nak lulus sejarah mudah nak excellent sejarah kerja kerja keras sikitlah kena kerja keras sikit uh -huh. okay. tapi belajar ni kena teknik Betul. Faham okay. teknik, teknik. InsyaAllah, cikgu. Eh? Uh, ah, yeah, ya, betul. Okey. Ada apa lagi soalan nak tanya kepada cikgu? Ah, uh, inilah. Okay. Semua faham? Okey, Hafiz. Nak buat magic lagi ke atau nak tanya soalan? Soalan-soalan. Boleh soalan. Okay, okay. tanya soalan. Soalan boleh, soalan boleh. Silakan. Tengok kalau kat dalam ayat tu kita tak bagi dia punya inference boleh? Tak bagi inference. Okey, macam hmm. saya bagi tahu tadi, tak bagi inference. Ayat. Dia tak ha. dia bukan saya wajibkan tidak. Hmm. Okey, jangan salah faham. Tapi okay. maksudnya macam ni. Uh, sebab kita tak tahu bagaimana soalan itu ditanda. Hmm. Jadi dia ada dua cara. Ada soalan itu ada cara analitikal ni maksudnya satu markah satu satu isi satu markah. Jadi kalau tadi tiga perenggan, dua perenggan, katakanlah ada ada tiga markah, uh -huh. perenggan kedua ada tiga markah, dapat enam markah. Tapi sekiranya soalan tersebut ditanda secara rubrik. Uh -huh. Kalau dapat enam markah, kalau ikut kira point tadi dapat enam markah. Tapi uh -huh. bila rubrik, tak ada ayat inference. Inference ni dia menentukan aras dia ada aras aras dia secara tak langsung berada pada aras yang bawah. Okay. Markah turun rendah. Dia dah tak kira dapat enam markah penuh dah atau lapan markah penuh. Tengok pula pelajar itu menjawab fakta pertama kedua tu dia tengok pula ayat yang seimbang, fakta dan contoh yang sesuai apa tu? Huraian dan contoh yang sesuai dengan fakta yang dibincangkan. Okay. Jadi kalau sebagai guru saya cadangkan pada pelajar-pelajar dan juga calon SPM biasakan ayat inference. Ayat inference ialah ayat huraian. Hmm. Ah okay. Alright. okay. jadi cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu. Okay. Saya rasa apa yang cikgu sampaikan tadi mengenai orang kata Bab Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini harap semua pelajar faham kan sebab saya pasti sejarah ini Tekniknya senang saja kalau kita faham kronologinya, kita faham ceritanya, kita faham apakah kesan ciri-cirinya, insya-Allah kita dapat jawab waktu uh, SPM nanti betul cikgu eh. Okay, insya Allah. Jadi cikgu terima kasih banyak. Datang lagi cikgu. InsyaAllah kalau dia jemput. Dan kita juga nak ucap terima kasih banyak, -banyak kepada pelajar-pelajar kita daripada SMK Mat Kilau Pahang. Saya mewakili Didik TV mendoakan agar semua kawan-kawan kita, adik-adik kita ini mendapat keputusan yang cemerlang uh, suatu SPM nanti. Okay? Syukri, ingat eh. All the best Syukri eh. <laughs> Okey, kepada anda semua, kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Kita akan jumpa lagi untuk next subject dalam Road to success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye bye. Dide TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada seluruh pelajar SMK Makilau yang akan melukis peperiksaan SPM pada tahun ini. Semoga dengan dorongan ibu bapa, guru-guru dan juga persediaan awal pelajar SPM pada tahun ini akan mencususkan kejayaan yang cemerlang di dalam SPM. Saya juga mengharapkan apabila tamat peperiksaan pelajar-pelajar akan menempuh kehidupan yang lebih cemerlang dalam pelbagai bidang yang dicuburi. Assalamualaikum. Saya Fatimah, ibu kepada Suha yang bersekolah di SMK Mat Kilau yang um, sekarang merupakan pelajar tingkatan 5. Hmm, harapan saya pada anak saya agar mendapat keputusan yang cemerlang dan membanggakan kami. Insya-Allah. Sekian, terima kasih.